right, let's go. Let's talk about GJ, let's talk about GJ, oh my baby. Now, as usual, my friends, my fellow friends, you wanna know where the prize, You wanna know where the fucking prize in higher time frame? What does it mean, oh Reeks? Oh my god, it means first stupids. You need to know the trend. If you don't know how to thunder the trend in chemistry, you can do it in into the unknown. You can use it, use line chart lah, kan? Therefore, here you can see the trend in weekly is still downtrend. The trend in weekly is still downtrend. Okay, the trend in weekly is still downtrend. Downtrend. So higher time frame dia masih lagi sell. Higher time frame dia masih lagi sell. Masukkan kuota. Okay, masih lagi sell. Masih lagi sell. Okay. Yeah. So dekat daily mestilah ada banyak-banyak jalan cerita dia, kan? Apa yang kau kena buat? Okay, kau nak trade pada hari ini. Kau kena tengok sebelah kiri. Kau tengok. Kau nak trade pada hari ini, kau tengok sebelah kiri. Okay. Nak tahu trend dia. Shoo. Okay, tanda-tanda line. Okay. Oh, brother. Sudah break out. Okay, dah break out. Okay, dah break out. Maknanya apa? Dinasal lagi, dinasal. Okay, gimana price brother di ketika ini, eh? Di ketika ini, price brother di mana? Oh, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Support, break out, support become resistant. Okay, ngam. Support become resistant. So, sekarang ni price berada di support become resistant. When the price is here, I should know what. I should know when and where to entry. When and where to entry. Alright, I know to entry here. When? When the time has come. When the time has come. When the time has fucking come. So, dekat sini, masa korang nak entry, mungkin anak-anak sekalian, apa yang korang perlukan ialah sedikit perasaan trendline saja. Trendline saja. Tandakan kotak-kotak warnanya. Apa maksudnya? Kotak-kotak warna ni selain daripada tempat untuk entry, dia juga menjadi tempat untuk hold korang punya entry. Okay? Maksudnya, dia confirmation bahawa dia nak pergi jauh lagi. So, tanda je lah support-support dia, mat. Kalau break, kau hold je lah, mat. Tak ada masalah pun. Benda simple. Okay, sekarang ni kita nak cakap pasal cerita jalan jauh dia. Okay, kemudian dia pun dah pecahkan semua support. Dia pun, sekarang ni kau dah tahu direction besar dia, dengar. Direction besar dia adalah nasal. Weekly masih lagi downtrend. Okay, dengar anak-anak. Kau tahu bahawa weekly-nya, kau tahu bahawa weekly sedang downtrend. Mengapa engkau tak sell sahaja? Okay, weekly. Ay. Okay, now korang tahu, oh, weekly DT, apa tu downtrend? Okay, dia tengah downtrend. Daily dah BO. Okay, maknanya apa? Dia nak bawah sell. Okay, okay, now kita nak tengok, kita dah entry kat sini. Ini kawasan mana? BO, daily, which is support become resistant. Okay, ngam. Kita dah ada, dah tahu direction weekly, kita dah tahu daily dah berlaku backup untuk sell. Dan masa kita nak entry, kita memfilter daripada H4 ke H1 ke F15. Masa dah tu entry ke F15 kan? Confirm. Dekat sini kau tanda saja. Kat sini kau sell. Kat sini kau sell. Kalau kau takut nak sell, tak ada masalah. Kau tunggu dia break up. Okay, break up, pull back, entry. Okay, tak ada masalah. Okay. Kemudian kat sini pun kau boleh di entry. Adakah aku kata tak boleh buy? Boleh bang. Tak ada masalah. Kau nak buy. Ada analisis kau buy. Kau buy lah. Tetapi sekarang ni aku tanya kau. Eh, anak-anak sekalian, aku tanya kau. The main time frame, the bigger time frame mengatakan apa? Mengatakan bahawa dia mahu cunam. Dia mahu sell. Jadi kau kena tahu pula ini buy sementara ataupun ini buy selama-lamanya. Jadi bila dia sampai ke sini, ini sebagai apa? DP. Apa tu? Default picture, kepala otak kau. DP ni adalah decision por favor pointo. Ah, yes, ini adalah decision point. Apa maksudnya decision point, Mas Orik? This one, candle, sorry, break out, pull back, entry, mencari sini. Tapi di sini, ni, mantap. Dia memberi apa? Dia memberi satu lagi entry untuk korang sell. Jadi, apabila korang melihat di sini, ini peluang kedua kamu, dong. Ya, dong.
Ring ding dong, ring ding dong, ding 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 dong, ring ding dong, ring ding dong, ding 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 dong. Support. Di sini tempat korang entry. Bila korang dah tahu main time frame, dah tahu time frame ataupun jalan cerita dia high time frame dia memang nak junam, maka di luar time frame korang akan abaikan di manakah buy, di manakah sell. Korang akan abaikan buy-buy yang orang kata sementara ni. And fokus korang adalah mencari sell yang selama-lamanya. Agitu. Alright, tiba eh. Takut, takut. Okay. Nah, dekat sini kita nampak ada satu lagi point. Dan point di sini nampak mesti dia ada memberi reaction sebab apa? Dia adalah support. Tetapi macam yang korang nampak, reaction dia ni macam ala geli-geli je, macam gintin tu je. Ha, sini kan. Lepas tu dia pun break. Lepas dia break, aku tahu apa nak buat kan. So, bila korang tahu apa nak buat. So, bila kau tengok dekat cashflow sini, sini ada support. Support ni dah kena break up. Okay, satu lagi. Dia dah clear. Okay, dekat sini pula. Masa-masa kat sini, takkan terus buy. Masa dah tengok. Dia masuk dalam keadaan apa. Kau filter dekat H1 sekali pun masa dia masuk. So, break out, mate. Ini yang kau kata nak buy kat sini. Candle dia closing apa, mate? Ni, zone ni, zone ni. Oh, watching zone buy. Watching lah. Kau watching lah. Mampus. Watching zone. Zone. Dia watching zone. Watching zone maksudnya apa? Kalau ada reaction kat sini, kau buy lah. Kalau tak ada, abaikanlah. Buy atau abai. Buy atau abai. Okay, so dekat sini kau nampak candlestick telah pun break out. Memang dia nak junam. Okay. Alright, jadi dia telah pun sampai dekat storyline daily. Oh, dia dah sampai storyline daily Oryx. Saya ingin menggunakan teknik makrifat saya. Iaitu teknik reversal daily-daily H1. Tak ada masalah. Sebab memang kita berbalik kepada basic, which is kita nak buy di support. Tetapi, ingat kata-kata Oryx. Kata-kata pedoman Oryx. Bahawanya masih belum berlaku breakout, dia nak pergi jauh. Jadi baik itu baik sementara kerana masih lagi menghormati jalan cerita yang lebih besar. Ia mahu jatuh lagi, jatuh lagi, jatuh lagi, habibi, jatuh lagi. Dekat sini nampak apa? Dekat sini nampak apa? Dekat sini nampak ada zon apa anak-anak? Support. Oh ya. Yeah. Supportnya di break out enggak mas? Dia di break out. Jadi kalau support di break out, support menjadi apa mas? Support menjadi resisten. So dekat sini tadi tu adalah SPR. Kalau di break out, dia mencari mana? Mencari poin yang ini. Tapi ada break out? Enggak ada. Ui, bentuk sperma baik. So tak ada. Jadi bila tak ada, bila kau filter di lower time frame, ingat, di lower time frame ini untuk kita monitor pergerakan harga. Bila kita monitor pergerakan harga, maksudnya apa Oryx? Kau lihat ada berlaku breakout, kemudian dia clearkan semua kau punya roadblock. Maknanya apa kau block? Maknanya dia mau junam. Junam bukan dugem, junam. Nah, di sini di supportnya, ada breakout ke belum? Pullback sudah. Breakout sudah, pullback sudah, junam lagi, junam lagi, junam lagi. Siapa beli? Memang bodoh, memang babi. Dekat sini dia pun gunam. So, macam aku cakap, kotak-kotak wanat dan trend line makrifat ini bukan sahaja menjadi tempat yang penting untuk korang entry, tetapi dia juga menjadi satu orang kata kata kunci. Kata kunci gitu untuk menentukan sama ada price itu mau pergi ke mana destinasi seterusnya. Okay, so bila kita break out sini, apa engkau ni? Okay. Bila dia dah break out sini, dia memberikan kita satu lagi pembukaan jalan cerita ke mana dia nak pergi. Tapi di sini masih ada lagi roadblock, betul? Di sini ada roadblock. Apa ni? Ini namanya IBS. Okay. So dekat sini boleh buy? Boleh. Tak ada masalah. Aku pun buy. Tapi bila sampai dekat zone ni, aku akan watching. Kalau break out, baru aku hold. Tak break out, dia memberi rejection. Sell saja. Okay, di sini pun dia pun break out. Dia pun baik dicunam. Aish, mantap betul. Gua bagi zone orang. Mantap, mat. Dia punya level mantap. Mantap, mat. Mantap. Okay. Floating lah. Dalam 10 pip. 10 pip. Tak sampai 15 pip. Tak sampai 15 pip. Ha, nampak? Gua bagi zone orang sini lah. Ha, kat sini. Eleh. Sikit je pun floating. Tunggu je lah break out. Masuk ke M5, M15, tunggu je break out. Dasar, tak ada telur. Ha, tak ada. Ha, aku dah nampak benda ni tadi, aku tambah dia je. Tadi aku nampak benda ni kan? Aku nampak benda ni tadi, tadilah masa aku nampak benda ni. Aku nampak dia dah, siap.
Tambah saja. Ih, cikgu. Tambah saja. Entry. Tambah saja. Sabari, sabari. So kita tambah. So dekat sini ada lagi Roblox. Ada lagi Roblox. Dah break up belum? Nampak tak fungsi Roblox-Roblox tu untuk korang kawal dan monitor pergerakan harga. Jadi kalian ngerti enggak? Apa ngerti apa enggak? Ngerti. Kalau ngerti katakan ngerti, mantap Pak Oris, mantap mantul. Ngerti Pak Oris, mantap mantul. Fokuslah. Okay. Korang kena F-O-C-K. Itu F-U-C-K, fokus untuk capai kejayaan. Okay, so macam biasa aku cakap, marking always start with monthly atau weekly. Kalau tengok dekat sini. Okay, alamat, alamat korang semua ni. Sepintas lalu eh, sepintas lalu. Eh, order, order. Dah lah tak support event kita. Lepas tu order, order. Sampai hati. Merajuk kita. Oh, Junam golnya. Junam kan? Gak ada otak kan golnya. Naik pun Junam gak ada otak itu golnya. Kan? Alright, guys. Monthly berada di level mana? Warna-warna sekalian. Okay, kita berada di monthly, okay? Penatlah aku. Monthly ni berada di zone. Di zone resistant. Rik, DJ, Rik. Tu DJ. Apa? Tu DJ. Memang lah, aku tunjuk pasal DJ lah ni. Tadi kau cakap pasal gol. Yelah, aku cakap gol ni Junam. Aku nak maki pasal DJ. Orang minta pasal DJ, Mat. Okay, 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 okay. Ke kau nak? Macam biasa. Saja je kan, aku nanti nak buat baju tau. Buat baju. Tengok, baju ni tajuk dia pacak dengan Junam. Ada dua kroni. Kau kroni pacak ke kroni Junam? Nanti gaduh lah. Pacak dengan Junam, baju. Semua kan? Okay, now macam biasa. Kita nak tahu di mana kau price berada. Monthly. Monthly berada di resistance. Okay, dengar. Bila dia berada di resistance, kau kena ingat point A to point B. Point A to point B. What is it mean? Kalau entry di monthly, M to M. Which is A to B. Kalau maksudnya, monthly, keluar ke monthly. This one is monthly, right? So, kat mana monthly yang berada terdekat? Di sini lah. Di sini. Di sini monthly berada terdekat. Okay? Kalau break out, kukuh lagi. Tapi kalau kat sini dia sampai titik, kau close je lah. Okay, faham tak? So, monthly, monthly. Masuk monthly, exit pun monthly. Okay, itu. Itu benda pertama. Okay? So, sekarang monthly berada di mana? Di resistance. Alright. Adakah bermakna bila kau sell je, kau tak boleh buy? Tak ada. Sebab hari-hari market bagi kita. So, dekat sini, kau dah tahu bahawa dekat monthly berada di resistance. Nah, kau tukar per weekly. Okay, dekat weekly, dekat sini, aku akan selalunya menerapi ataupun nak cari trendnya sedang apa kalau aku tak dapat sell kat atas. Okay? Trendnya sedang menjunam. Oh, Matt. I hate you. Okay. Trendnya sedang menjunam. Jadi, apabila trendnya sedang menjunam, jalan ceritanya ya sudah jelas, dia masih lagi mau junam. Junam. Tetapi di weekly juga ada support kan, support kan. Jadi dapatlah mobile tapi monthly masih lagi weekly tak dapat beli monthly. Melainkan di sini, jalan ceritanya akan berbeza. Break out di sini. Oh maksudnya, itu jalan ceritanya akan jadi berbeda dong. Itu kan berbeda kan? Berbeda gitu, nah gitu. Alright. Jadi dekat sini kalau kau tengok, masih lagi trend dia junam. Baik di sini, respect kepada big movement, second movement, support dari weekly. No problem. Baik di sini, tak ada masalah. Okay, so sebab kau faham ke mana. Tapi kau kena tahu bahawa masih lagi trendnya ke bawah. Trendnya secara dasarnya atau secara bigger picture, masih lagi ke bawah. Belum ada tanda-tanda breakout, nak naik ke atas. Jadi, di monthly, macam aku cakap, mencari resistance ataupun support monthly. Macam tu. Cuma tak ada sampaian lagi rezeki. Mungkin berada di sini. Mungkin. Saya tak tahu. Alright. So, dekat sini. Bila kita tengok. Weekly kita dah ada confirmation. Dia nak dinam lagi. Confirmation dia dapat. Kan lah. Dia masih ada dinam. Lagi kepada diri. Ni jalan cerita diri pula. Nak cari diri. Bye. Okay. Tunggu break out. Dah break out. Break out. So, di sini saya sebab. Apa? Cakap lagi. Sini support become resistant. So resistant, okay. Support become resistant, so di sini ada resistant untuk kau sell. Untuk kau sell. Dekat sini kau boleh dikatakan sebagai watching cell. Watching cell, tapi watching cell maksudnya apa? Kau tunggulah confirmation, man. Kau tunggu confirmation. Tersedak air dulu. Tunggu confirmation. Jadi kau confirmation kat mana? Kau cakap setup H4 ataupun H1. Di sini nampaklah setup sebenarnya.
Saya tak apa-apa, Mat. Aduh, Mat. Saya tak apa-apa. Kita break out kan? Saya tak break out, Mat. Mat, support, Mat. Support income resistance, Mat. Macam tu kan, ni. Lepas besar kan? Ni support break out. Break out, kan? Tempat sekian lah. Okay, macam tu kan? So, tempat korang sell kat sini. So, masa korang nak entry, macam biasalah. Kita nak tahu kita nak entry macam mana. Di sini, daily trend line kan? Daily trend line dah berlaku break out. Daily trend line dah berlaku break out. Okay? Okay. So, padam bulu-bulu. Tanya pun padam. Sebab kau dah tahu dah jalan cerita dia. Kau dah tahu jalan cerita. Bila dah tahu jalan cerita dia, kita hanya tinggal menunggu breakout pullback dan entry. Tetapi sebelum itu, aku akan tanda. Aku akan tanda, manakah roblox-roblox yang akan memberi reaksi ataupun akan mengganggu perjalanan aku nanti. Di sini. Di sini. Apa ni semua ni? Ni support kita breakout, apa, jadah semua kan. Support, resistance, benda-benda yang pada ni yang akan mengganggu ataupun bounce the price. Bounce tu maksudnya, bila dia masuk sini, nanti akan jadi macam, sebab dia support kan, so dia support kan, support. So, ada kemungkinan bahawa dia masuk, dia fly, tapi fly itu kita tahu fly sementara. Kalau dia nak terbang terus, dia akan break out, macam itulah. Okay? Therefore, dari sini kita nampak bahawa adanya berlaku break out. Jadi dekat sini kita dah boleh dah boleh goyang terus. Okay. Dah boleh macam bernafas dengan lega lah kan. Tapi kalau tak boleh bernafas dengan lega, selagi masa tu tak terbentuk macam ni. Which is DFT. DFT maksudnya. Nampak DFT ni bila dia dah break out, maksudnya ni mula perlu. Tapi di sini aku nampak, sini dah break out. Ada pullback, di sini sebenarnya cepat aku entry. Aku suka entry di sini. Sebab aku dah tahu time frame aku, dah tahu perjalanan aku suka entry di sini. Ini namanya setup continuation. Which is kita follow the fucking trend. Alamak, bawa baik. Alamak. Ish Ali. Suka ganggu Rolex. Cewa. Al. So dekat sini, dah berlaku. Back up. Okay, dah berlaku back up. Kat sini ada support. Okay. So kita dah tahu ni adalah zone reversal. Sini dah ada strong formation, dah pecah. Dia tak ada pullback kat sini, dia break up sini, dia pullback sini. Aku sell kat sini. Okay, salam macam FM. Okay, tak pandai, jangan tiru. Tapi aku akan nampak. So dekat sini pun dia memberi tempat untuk sell. Nampak tak setiap kotak yang aku tanda ni? Dia setiap kotak yang tanda ni, Matt. Semua memberikan reaksi. Sebab apa? Kita nak tahu ke mana price akan bermain. So dekat sini kau nampak. Bila price berjaya break out dan di sini kita ada sangkal, nampak. Bila price berjaya break out daripada sangkal yang kita buat ini. Nampak. Kita tahu dia nak pergi mana ni. Kita tahu kat sini kan dia akan bermain dekat sini. Kita tahu dia akan bermain dekat sini. Alamak, kita tahu dia bermain dekat sini. So, kau tak ada je lah sini dan juga sini. Sebab di atas ni masih ada lagi zone. Jadi, bila dia pecah bawah dia akan dinam. Pecah ke atas ni, kita tahu dia ada halangan dekat sini. So dia bermain di sini, nampak? Dia bermain di sini. Kemudian the next break up will decide where will it go. Ah, dia masuk sini, pak. Aduh. Lepas tu ada lah Mamat pergi buy ke sini. Dia tak tahu trend, dia pergi buy ke sini. Oh, ni support, Mat. Ni support, gua yakin, Mat. Gua support, gua buy, Mat. Gua buy, pemancing, Mat. Pandang mana? Kau kenapa ada belum break up? Jelas-jelas ada belum break up. Apa, Mat? Okay, so kita dah peralakan harga, kita dah tengok ada belakunya breakout. Apa? Tuduk diam. Dekat sini kita nampak ada belakunya breakout. Jadi, apa sebenarnya alasan korang untuk buy yang mana? Ni, dua candle ni dah cukup dalam bagi aku dekat FT ni. Memberitahu aku bahawa price yang mana jatuh. Satu, dua. Ni bukan buy lagi dah, Mat. Okay. Akan ada orang pandang kata, oh, abai. Bila kita dah naik, lupa pula dalam break up pula sebelah tu kan. Nampak tak macam mana orang seperangkat baru? Haa, gitu. Dan dia pun, cu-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 
tapi kita masih tidak tahu darinya dekat mana. So sambil itu korang pernah tahu yang isi korang dekat mana. Faham? Ada faham tak bapak kakak sekalian? Dekat sini ada setup ni, setup ni. Jadi ini di sini kan.
adalah sesat-sesat dari biji ni Yeshua. Kalau korang terlepas dekat pucuk, sebenarnya korang boleh entry dekat continuation. Tak ada trendline, tak ada kotak-kotak warnan. Mana kotak-kotak warnan? Ada resistant. Mana-mana resistant kepada dia? Break up, pullback dan entry. Dekat sini kau nampak tak pula break up, Mat. Dia gagal, percaya mana, Mat? Dia gagal percaya ni. Kalau aku, aku akan pastikan kalau aku hold, dia pecah yang ni, Mat. Dia pecah yang first up tak trendline ni. Tak pecah tu memang aku nampak dia reject. Tak kisah lah aku cakap apa sekalipun kan. Lepas tu aku nampak pula macam ni. Kat sini. Nampak pula macam ni. Aku lagi. Aku sell je lah. Aku cakap lah aku sekalipun. Aku nak buy pun sepatutnya aku buy sentara tu je. Faham tak maksud buy sentara? Buy sentara je lah. Buy sekadar 20p, 15p. Suka kita kan. Tapi aku masih tahu trend dia apa. Faham? Bila kau pada kat sini, kau akan tekan pada apa yang berada di sebelah kiri. Di sini kan. Kau tak ada. Mana, Mat? Pisang. Pisang. Waduh. So, kat sini ada apa, Mat? Siapa-siapa yang kena break up, Mat? Okay? Faham tak? Okay, siapa-siapa kena break up, siapa become resistance. So, dia akan memberi efek kepada perdagangan aku di sini nanti. Ada faham tak? Penat lah, Bibin. Ada faham tak? Tak faham juga tak tahu lah. Bagus lah korang sikit je yang komen. Bagus. Saya dah baik korang semua. Saya doakan korang semua fokus selalu eh. Amin. Thank you. Amin. Sama-sama insyaAllah. Terima kasih kerana sahabat saya daripada kosong. Amin. Okay, nanti pakai sting. Alright, bye. Apa-apa pun, kau pergi spam ke keluar lo. Legit buat nak, ori. Ori legit buat nak. Terima kasih.